Okay, uh, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Uh, saya maaf. Okay. Saya hmm. mengadakan sesi live pada petang ini hmm. uh, dengan uh, hasrat untuk bincang tentang soal Melayu miskin kota. Baru ini saya ada tulis uh, di Facebook, uh, di media juga uh, Tentang isu miskin kota Melayu ini uh, Dan bagi saya ada banyak uh, prejudis dan mitos uh, Tentang fenomena ini yang perlu kita uh, Kita perlu lawat dan kita perlu pecahkan ya, Sebelum kita melihat bagaimana cara terbaik untuk kita uh, mencari uh, penyelesaian dan jalan ke depan uh, bagi golongan Melayu miskin kota. Okay, jadi um, saya memang dalam pengalaman saya uh, ziarah melawat penduduk saya akan selalu bertanya tentang kisah mereka. Um, sebab kalau kita hanya lihat dari segi statistik, kalau kita hanya lihat dari segi luaran, kita mungkin tidak faham apa yang mereka lalui dengan lebih mendalam. Uh, jadi saya berminat nak dengar sendiri daripada mulut mereka uh, tentang bagaimana bagaimana pengalaman yang mereka lalui. Dan baru-baru uh, ni saya bertemu seorang yang saya panggil uh, saya beri nama di sini Pak Dolah uh, Pak Dolah tinggal di satu flat uh, kos rendah 750 kaki persegi ada 16 orang tinggal di dalam kawasan flat itu termasuk Pak Dolah uh, isteri, anak-anak uh, dan juga cucu mereka tinggal dalam satu unit yang kecil Uh, dan saya ingat macam mana ketika saya sampai, Pak Dula minta maaf kerana dia kata dia tak dapat, uh, tak, tak ada perabot nak ditawarkan untuk saya duduk um, kerana um, tempat di ruang luar ataupun ruang rehat itulah tempat di mana uh, cucu-cucunya akan tidur, anak-anak uh, lelakinya akan tidur pada sebelah malam. Jadi mereka cuma buka tilam atau alas dan di situ mereka akan tidur. Um, dan um, dia bekerja di sebuah hotel terkemuka sebelum PKP, sebelum uh, COVID. Uh, gajinya agak selesa um, ataupun wang yang dibawa pulang, gaji dan allowance uh, mencecah RM3,000 sebulan. Nak kata selesa sangat tidak sebab dia ada 16 orang yang tinggal di rumah itu yang mana sebahagian besarnya tidak bekerja dan bergantung kepada Pak Dolah tetapi bolehlah ya tetapi selepas PKP dia dapat uh, gaji pokok saja iaitu sebanyak 1300 ringgit dan itu pun dia kata nasib baik sebab union ataupun kesatuan sekerja uh, di kawasan itu uh, adalah uh, ataupun di hotel di mana beliau bekerja adalah kuat jadi apabila unionnya kuat maka uh, sekurang-kurangnya mereka tidak diberhentikan kerja jadi tetapi dengan 1,300 ringgit memang jadi satu cabaran besar. Uh, waktu itu kebetulan harga ayam pun naik uh, dan ayam selain daripada telur adalah dua protein biasa yang mereka mampu untuk beli. Uh, tetapi bila harga ayam naik, jadi itu meninggalkan kesan ikan biasanya memang uh, di luar jangkaan. Uh, kemudian Uh, apa nama ya mereka bergantung begitu dan malah ketika saya sampaikan sedikit sumbangan pada hari itu maka dia kata alhamdulillah adalah adalah sedikit wang untuk mereka bawa belanja untuk beli barang ya, jadi itu realiti kehidupan uh, yang dilalui oleh Pak Dula uh, jadi uh, anaknya kerja di farmasi adalah pendapatan sedikit ya, tetapi tidaklah begitu besar uh, waalaikumsalam kepada semua Saya nampak saudara Mahathir Orang kuat setiwangsa Afain dan juga Mizi. Um kemudian uh, ada seorang lagi yang datang bertemu saya di pejabat saya. Uh, umur hampir 70. Ah uh, dia pernah kena strok tetapi terpaksa kerja um uh, apa ni terpaksa mencari sedikit uh, pendapatan dengan memandu teksi dan kebetulan dia mengambil skim sewa beli taksi ini sebelum PKP beberapa hari sebelum PKP. Jadi hari ini, sekarang dia terpaksa membayar RM26 sehari untuk taksinya sama ada dia rehat sama ada dia bekerja, tidak bekerja dan sebagainya RM26 tiap-tiap hari kena bayar. Dia kata kalau istilah dia kayuh eh, kalau dia kayuh taksi dia 12 jam 8 pagi sampai 8 malam bolehlah dapat dalam sekitar RM60. Tapi kita kena ingat ya yang orang kedua ni Pak Mat ni saya panggil dia Pak Mat ni dengan sebagai dah hampir 70 tahun pernah kena stroke ini menjadi satu kesukaran untuk diri dia. Dan um, anak dia ada dapat belajar di college di Pantai Timur. Uh, nak hantar anak tu pun satu kos yang besar. Seorang so, lagi belajar di college di Kuala Lumpur dan untuk yang anak yang belajar di kolej di KL ini jadi juga satu uh, cabaran yang besar sebab uh, banyak pembelajaran dibuat secara jarak jauh ataupun online tetapi uh, handphone yang ada uh, tidak bermutu tinggi ataupun berkualiti tinggi mungkin t tidak t tidak uh, ini perincian dia tidak tidak canggih dan anaknya meminta uh, komputer riba Uh, seorang lagi ada diploma tapi terpaksa bekerja di bid luar bidang tersebut uh, Dan Pak Mat mengadu tentang masalah uh, Tentang tekanan yang dilalui oleh uh, beliau um, Jadi ini yang cerita-cerita yang saya kongsikan ini Ialah sedikit sebanyak kisah uh, Apa yang dipanggil sebagai uh, Warga miskin kota banyak lagi, ya, ini hanya sebahagian kecil um, Biasa bila saya bertemu kisah-kisah mereka Terlalu banyak uh, Apa yang mereka kongsikan tentang cabaran yang mereka lalui um, Yang kita perlu betul-betul faham uh, Sebab hari ini ya, Inilah golongan majoriti masyarakat Melayu yang mana masyarakat Melayu ini uh, tinggal di bandar uh, Ada orang kata kalau bandar ni majoriti dia Cina Majoriti dia bukan Melayu Itu adalah satu mitos yang tidak betul Ya, Sebab kalau kita lihat uh, perangkaan uh, yang ada pada hari ini Pada tahun 2016 68% daripada masyarakat Bumi Putera tinggal di bandar Uh, kalau kita ambil penduduk bandar yang ada pada hari ini Semua rakyat Malaysia uh, Kita ada 56% Daripada penduduk warga kota ini Terdiri daripada golongan Bumi Putera Ini berbanding 15.5% uh, Penduduk uh, bandar yang terdiri daripada orang Melayu Pada tahun 70-an Jadi situasi dia telah jauh berubah Um, dan uh, kita saya lihat banyak pembuat dasar banyak ahli-ahli politik yang masih lagi tidak dapat mengubah uh, pandangan mereka apa kerana mereka sering menyebut bahawa bandar ini bukan kawasan orang Melayu orang Melayu banyaknya tinggal di kampung itu perkara yang tidak betul dan kita perlu uh, melaksanakan dasar-dasar yang relevan um, saya selalu dalam parlimen saya bercakap tentang miskin bandar teman-teman saya Terutamanya daripada AMNO dan PAS Kebetulan kebanyakan daripada mereka Mewakili kawasan luar bandar Mereka melihat ini bukan Sebagai isu orang Melayu Dan saya memperbetulkan mereka Sebab Mungkin kalau tinggal di bandar Pendapatan RM3,000 RM3,000 tinggal di kampung Mungkin dilihat sedikit selesa Tapi RM3,000 di bandar dengan Lima atau anak Bersekolah apa ni dengan kos sara hidup yang tinggi dan kita kena ingat biasa bila tinggal di bandar ini dia punya rangkaian keluarga dia tidak sekukuh sebagaimana orang yang tinggal di kawasan luar bandar. Kalau di kawasan luar bandar Dia banyak sedara mara boleh tolong jaga anak, boleh nak pinjam duit dan sebagainya. Bukan tidak ada di bandar tetapi situasinya tidak se sama atau sekukuh sebagaimana di kawasan uh, luar bandar. Begitu juga uh, kalau di luar bandar mungkin dia boleh uh, simpan ayam. Ya uh, ternak ayam boleh uh, apa ni uh, ada kawasan bercucuk tanam. Bandar kawasan dia sangat terhad kalau ada pun uh, memang ada kes saya pernah jumpa di kawasan PPR ada yang pelihara ayam tapi kalau jiran dia mengadu kepada BKL, uh, mungkin boleh diambil Tindakan yeah? uh, Jadi sebab itu bagi saya uh, Situasi masalah uh, Miskin bandar ini Ialah satu perkara yang lebih besar Daripada soal miskin desa uh, Bukan saya nak banding-bandingkan Tetapi hakikat bahawa Majoriti um, Orang Melayu Tinggal di uh, Bandar, membuatkan inilah perkara yang kita Harus uh, atasi pada hari ini dan kita juga tidak boleh uh, banyak juga termasuk di kawasan kalau dulu di kawasan lama saya Sri Setia banyak penduduk uh, yang tinggal di kawasan flat kos rendah ini selain daripada orang Melayu ialah orang India. Tapi kalau di Setiawangsa ini kita ada kawasan Kampung Baru Air Panas, eh? Kampung Baru ataupun New Village uh, yang dibuat untuk masyarakat Tionghoa majoritinya pada zaman uh, darurat dahulu. Uh, tapi ramai juga orang India uh, yang tinggal di sana. Uh, tetapi juga ada banyak PPR yang ada di sini Yang mana ada komponen penduduk Cina dan penduduk India yang besar Jadi uh, Dakyah bahawa Hanya orang Melayu yang miskin Tidak ada bukan Melayu yang Yang uh, miskin uh, Itu juga satu perkara yang kita harus uh, Betulkan Dan uh, uh, Saya nak Ada satu statistik di sini Uh, yang tentang saya cuba nak nak rungkai eh. Ya. ada yang mana kita cakap orang Melayu uh, uh, orang Melayu yang banyak juga tergolong uh, dalam uh, kelompok yang berpendapatan tinggi juga, bilangannya uh, Makin baik ya. Uh, jadi saya tengah nak cari di mana rujukan ya. Okey. Mengikut uh, laporan Kajana uh, Research Institute uh, State of the Household Report ya yang dikeluarkan pada tahun 2014 ada 280,000 isi rumah bumiputra dengan pendapatan lebih 10,000 ringgit sebulan berbanding 254,000 isi rumah Cina dan 45,000 uh, isi rumah India. Eh, jadi uh, ini berdasarkan kajian pada tahun 2012. Jadi ini juga menunjukkan bahawa uh, kedudukan ekonomi masyarakat Melayu juga semakin baik. Ya. Eh? Itu di satu hujung spektrum. Tetapi di satu hujung spektrum yang lain kita tidak nafikan ramai rakyat Malaysia terutamanya masyarakat Melayu dan Putra juga masih berada dalam golongan B40 yang memerlukan perhatian yang lebih daripada pihak um, uh, apa ni pihak uh, berkuasa dan masyarakat secara uh, secara keseluruhannya. Jadi saya tak kisahlah ya. ni saya tengok ada saudara berbalas-balas pasal soal Uh, politik dan sebagainya dalam topik pada hari ini saya nak bagi perhatian tentang soal uh, masyarakat Melayu miskin kota. Kalau nak kalau nak saya layan saya akan jawab apa-apa soalan kritikan yang berkaitan uh, dengan topik. Uh, kalau yang setakat nak balas uh, label dan sebagainya itu saya tidak akan uh, beri perhatian. Jadi em um, Jadi apa yang saya nak ceritakan ialah uh, proses bagaimana masyarakat Melayu ini uh, berpindah ke bandar secara besar-besaran bermula uh, sekitar tahun 60-an ya. kemudian bila wujud dasar ekonomi baru yang dilaksanakan kerajaan memberi penekanan yang luas. Uh, jadi sebab itu tumbuh bagaikan cendawan pada waktu itu kawasan setinggan kerana kerajaan uh, merasakan bahawa Uh, bila pindah ke bandar uh, Walaupun dalam keadaan hidup uh, Apa yang dipanggil setinggan ataupun peneroka bandar Yang tidak sempurna Tetapi sekurang-kurangnya uh, Ada wujud peluang pekerjaan yang lebih baik Ada kemudahan pendidikan dan kesihatan yang lebih baik Berbanding dengan kawasan desa Dan um, sebab itu uh, pada tahun uh, 1995 uh, dalam Ini ada dalam hansat Uh, parlimen ya Datuk Seri Anwar Ibrahim yang merupakan menteri uh, kewangan ketika itu telah melancarkan uh, uh, projek uh, program uh, perumahan rakyat ataupun PPR uh, pada skala yang sangat besar dengan peruntukan 2.6 bilion ringgit ketika itu ya 2.6 bilion ringgit pada tahun 1995 kalau kita ambil kira inflasi Uh, pada hari ini maka ia akan bernilai sekitar 4.74 bilion ringgit uh, yang mana kawasan PPR uh, dibina secara banyak di Gombak, uh, Wangsa Maju, Ampang dan kerinci uh, Kalau dari segi melihat hanya keputusan pilihan raya ini adalah kawasan-kawasan yang uh, boleh dikatakan sebagai hari ini merupakan kawasan-kawasan yang dimenangi oleh parti Keadilan. Uh, kawasan kawasan bandar dengan kelas Melayu kelas pekerja yang ramai. Pada tahun 1995 dalam belanjawan 1995 hampir 60000 perumahan PPR telah diluluskan oleh oleh apa nama oleh kerajaan pada waktu itu. Okey. Um, jadi jadi itu sedikit sebanyaklah ya apa yang berlaku. Tetapi kemudian timbul gerakan daripada pihak kerajaan juga untuk me, me, merobohkan stinggan secara besar-besaran dengan alasan um, dengan berpindah mereka kepada flat, uh, kehidupan uh, kualiti kehidupan akan menjadi lebih baik dan ini bermula sekitar 1998 dengan program stinggan sifar. Uh, yang berlaku di Selangor dan di Kuala Lumpur secara besar-besaran uh, dan uh, hasil daripada uh, uh, program ini yeah, kita lihat uh, wujud pula cabaran baru yeah, yang, yang timbul jadi saya masih ingat waktu saya sekolah rendah di Petaling Jaya saya banyak teman-teman uh, daripada kampung Baiduri dan kampung Medan Ya, dan bila saya aktif dalam parti dalam keadilan Kelana Jaya bermula tahun 2005 lepas saya tamat belajar Saya terlibat secara langsung dengan penduduk di kawasan desa mentari, desa ria, kampung lindungan dan desa hormat Dan melihat secara lebih dekat kerana selama ini walaupun sebagai warga PJ Uh, saya mengaku bahawa saya tidak tidak mungkin um, terdedah secara sepenuhnya te kepada apa yang mereka lalui dan sebab itu antara perkara yang saya buat um, apa ni antara perkara yang saya buat pada waktu itu ialah uh, bersama teman-teman kami memulakan projek mentari uh, untuk kita memberikan uh, pendidikan uh, yang asas banyak pelajar-pelajar pada waktu itu terkesan akibat PPSMI pengajaran dan pembelajaran sains dan matematik dalam bahasa Inggeris yang mana keluarga yang mungkin berada dalam pendapatan rendah ibu bapanya susah nak bantu pelajar-pelajar melakukan kerja rumah kerana mereka tidak tidak mempunyai tidak tidak mungkin mampu untuk mengakses bahan-bahan dalam bahasa Inggeris ya ibu bapa mahupun guru-guru juga bermasalah pada waktu itu dan yang paling menjadi mangsa adalah pelajar-pelajar daripada golongan susah eh, Golongan uh, sama ada miskin kota atau miskin desa Jadi uh, sebab itu kami mulakan projek mentari pada tahun 2007 um, Yang cuba mem mem membantu pelajar-pelajar ini dari sudut pendidikan um, Terima kasih, saudara Apain Sorion uh, Jangan lupa isu-isu eh, bila kita bercakap tentang miskin kota ini Ini termasuk juga Sabah dan Sarawak kerana mereka bukan hanya masyarakat luar bandar yang susah di sana tetapi uh, Kota Kinabalu dan Kuching juga merupakan antara kota-kota dengan kos sara hidup yang tinggi uh, uh, yang yang juga jadi satu cabaran yang besar kepada uh, masyarakat uh, di sana nah, jadi ini bukan hanya masalah Kuala Lumpur tetapi masalah yang melanda seluruh negara apabila sebahagian besar negara kita sudah pun menjadi Uh, apa nama menjadi uh, semakin uh, urban ataupun semakin ramai yang tinggal di kawasan bandar. Jadi tahun um, lepas uh, Bukan tahun lepas beberapa tahun lepas dua tahun lepas ada satu laporan Unicef satu agensi PBB bahawa wujud masalah kemiskinan bandar dan juga masalah uh, Zat makanan, ya. uh, kekurangan zat makanan ya? kekurangan zat makanan di kalangan kanak-kanak di kawasan Kuala Lumpur, Petaling Jaya dan Putrajaya. Ya, ini sekitar 2017 atau awal 2018 laporan UNICEF ini uh, keluar. Ya. Um, dan uh, itu satu laporan yang mengejutkan. Ya sebab kita macam saya kata kita selalu merasakan kalau orang tinggal di KL ini maka kehidupan dia tentulah baik um, ya berbanding dengan orang yang tinggal di tempat lain di, di Malaysia tetapi masalah kemiskinan bandar, masalah um, um, apa nama masalah uh, kekurangan zat makanan dan juga masalah obesity ini dia tidak dapat makanan yang betul sama ada dia dapat makanan yang um, dia makan terlalu banyak makanan yang tidak sihat ataupun dia makan makanan yang kekurangan zat. Uh, dan satu lagi laporan yang mengejutkan kita ialah juga Philip Alstom. Uh, dan saya ingat ya, uh, dan saya mengkritik walaupun pada ketika itu Datuk Seri Azmin Ali, kami sama-sama dalam keadilan dalam Pakatan Harapan tapi mereka dia cuba menafikan laporan Philip Alstom yang mengatakan uh, kadar kemiskinan tegar uh, kadar kemiskinan tegar yang ada di dalam negara kita perlu dikira dengan lebih tepat sebab kalau mengikut laporan sebelum ini ialah 0.4% pada tahun 2016 tetapi uh, beliau merasakan kadar garis kemiskinan um, uh, 980 ringgit ketika itu ya uh, tidak tidak realistik ya dan kemudian akhirnya kerajaan selepas saya ingat dibangkitkan di parlimen uh, pada waktu itu oleh Datuk Suhaib Anwar dan beberapa ahli parlimen Dan Tun Mahathir uh, bersetuju bahawa satu kiraan kemiskinan yang bersifat multi uh, dimensi perlu uh, Bukan uh, berdasarkan sistem dahulu yang hanya meletakkan satu garis yang tidak realistik Jadi ini beberapa isu ya sebab kita tahu kalau RM980 di negara kita di uh, di di terutamanya di kawasan-kawasan uh, seperti Kuala Lumpur, di Selangor, malah mungkin juga di Kota Kinabalu dan Kuching dengan kos sara hidup yang tinggi, rm um, 980 ringgit ini tidak ada apa-apa um, uh, makna. Uh, jadi uh, saya cuba nak respon saudara Adi, ya. kita buat secara uh, hands on ya, dulu di Seri Setia saya buat projek Mentari, kita buat projek pendidikan secara langsung. Uh, hari ini pun ya kita uh, melakukan projek food bank kita lakukan dengan the lost food project dan sebagainya yang mana kita sampaikan makanan secara langsung kepada golongan di kawasan PPR kita juga uh, apa ni juga melakukan program tunas mentari kita gabungkan bola sepak dengan pendidikan di kawasan PPR jadi kita uh, sememangnya memberikan penumpuan khusus kepada kawasan PPR ini. Ya di di uh, Sri Setia juga dulu kita termasuk berikan uh, membina satu perpustakaan uh, khusus uh, yang dibuat di satu dewan yang sebelum itu dibuat oleh sebuah parti politik yang uh, saya tak nak sebut di sini tetapi ia digunakan kemudian untuk uh, apa ni untuk uh, penagih dadah dan kita berjaya meminda kawasan Uh, dewan tersebut uh, Menjadi perpustakaan Yang canggih dengan kemudahan Komuniti. Jadi saya Baca lah ni saudara Uzma sebab tu saya Respon kepada ada yang dibangkitkan Ada yang mengatakan kita hanya bercakap Jadi kalau nak kata kita Bercakap ya, tak adil sebab kita Lakukan uh, dan boleh tengok uh, Rekod yang ada. Tapi kalau macam tu Nak, nak uh, layan dengan Hanya um, Dari segi Uh, politik kepartian ataupun nak bagi dari segi prejudis dan sebagainya yang uh, luar daripada apa yang kita bincang di sini jadi kita uh, apa tu memang susahlah ya, sebab setiap datang dengan tanggapan yang tersendiri tapi kalau nak dengar puja nak nilai dengan uh, rasional uh, boleh uh, dan saya persilakan. Jadi apa yang fokus yang saya nak cakap pada hari ini um, kita kena ubah Pendekatan kita uh, yang mana ada satu tanggapan bahawa uh, masyarakat miskin kota ini masalahnya ialah kerana mereka ini malas, ya. mereka tidak rajin bekerja berbanding dengan uh, mereka yang apa pekerja-pekerja asing dan sebagainya. Dan tanggapan ini datang uh, daripada pimpinan Melayu sendiri. Dan bagi saya itu satu perkara yang uh, tidak Uh, adil tidak melihat kepada uh, kenapa mereka uh, misalnya uh, uh, ada banyak ya peluang-peluang pekerjaan yang misalnya mereka tidak sambar. Uh, kenapa uh, uh, mereka susah untuk bekerja pada kadar tertentu. Mengapa ada kerja-kerja tertentu yang mereka elak? Tanpa kita memahami sabaran yang mereka lalui. Ya okay, sebab kalau anda Uh, macam saya kata pada kadar gaji minima di negara kita um, tidak cukup di KL dengan RM1,100 ada anak, anak ke sekolah, nak beli susu dan sebagainya memang sangat-sangat mencabar. Jadi sebab itu uh, dan kita lihat ya pada waktu itu uh, bila kerajaan naikkan ya, um, dari uh, gaji minima sekurang-kurangnya yang di KL untuk naik sehingga menjadi RM1,200 tentangan yang hebat diberikan oleh pihak majikan. Um, dan saya memang waktu itu mengeluarkan beberapa kenyataan yang keras sebab saya kata antara punca masalah di negara kita uh, ialah kerana masalah uh, soal pendapatan uh, yang diterima oleh rakyat kita. Yeah. Jadi bila pendapatan Rendah, dia akan menjejaskan ya, Tidak adil Bagi kita nak membandingkan Seorang rakyat Malaysia Dia dapat RM1100 Atau RM1200, gaji minima yang baru Dia kena Katakan dia Alhamdulillah dia dapat sewa PPR Bayar RM124 Tetapi untuk anaknya Ke sekolah, makan minum Keluarganya, pengangkutan Dan sebagainya, kos itu akan Uh, menjadi uh, agak besar. Bandingkan, bandingkan dengan seorang pekerja asing uh, yang mana mereka mungkin dapat katakan seribu seratus, tapi mereka tinggal di perumahan yang disediakan oleh majikan, mungkin dipotong sedikit, tetapi mereka boleh masuk dalam satu rumah itu, ya, satu bilik itu, mereka boleh sumbat dengan begitu ramai. Uh, mereka hantar balik ke kampung mungkin separuh daripada gaji mereka. Uh, makan dengan simple ya yeah. tetapi bila mereka sampai hantar ke kampung uh, tetapi uh, di di negara uh, apa nama di di negara asal mereka uh, kos sehari hidup itu adalah sangat rendah jadi mungkin mereka menghantar 400 kata 500 ringgit wang itu menjadi sangat besar untuk anak isteri mereka di Bangladesh di Indonesia dan sebagainya Malah kita lihat hari ini pekerja-pekerja Indonesia juga ramai yang tidak minat datang ke Malaysia kerana mereka merasakan lebih baik mereka kerja di Singapura, di Hong Kong dan sebagainya yang mana kadar uh, kadar uh, upahnya lebih lebih baik dan menarik untuk mereka. Jadi antara masalah yang ada di negara kita ialah uh, kadar gaji ini telah menjadi begitu rendah. Uh, di Malaysia kadar keuntungan yang dikaut oleh majikan terlalu besar dan ini menjadi antara punca di mana masalah ekonomi negara kita perlu dipindah. dan antara perkara yang saya sering sebutkan ialah satu soal gaji minima kita harus uh, laksanakan kedua ialah gaji kehidupan wajar ataupun living wage tapi banyak uh, dan saya mengaku memang ada dalam pakatan harapan uh, sendiri ya tetapi ramai juga di sebelah barisan na nasional ketika itu yang misalnya tidak mahu terima hujah tentang uh, Kita perlu uh, melakukan perubahan dari segi gaji dan upah kita Untuk uh, mengatasi masalah um, kemiskinan uh, Ataupun miskin kota yang ada di dalam negara kita Jadi bagi saya itu satu soal yang uh, real ya, Kita selalu sebut tentang uh, jihad melawan um, orang tengah Misalnya kerana kita Uh, nak memperjuangkan nasib kaum tani dan itu bagi saya perkara yang, yang sangat relevan tetapi jangan kita lupa ya, majoriti masyarakat uh, kita tinggal yang miskin ini tinggal di kawasan bandar dan kita perlu satu perjuangan juga untuk uh, meningkatkan kualiti uh, pekerjaan mereka termasuk kadar uh, gaji dan upah untuk mereka um, ada juga yang Ahli-ahli uh, politik uh, Yang cuba membakar Terutama kita lihat pada waktu COVID ini Mereka nak salahkan orang Rohingya Kalau dulu mereka ni samalah Kata nak berjihad untuk Rohingya uh, Siap bercakap nak bagi kerakyatan Pada Rohingya Hari ini mereka juga orang yang sama ya, Orang yang kononnya berjuang tentang Melayu Islam tapi bercakap Nak halau orang Rohingya Memainkan sentimen tentang orang luar dan sebagainya Kerana Uh, nak mengatakan bahawa masalah orang miskin kota, orang Melayu miskin kota ini masalahnya berpunca daripada uh, pendatang asing. Uh, itu juga satu perkara yang tidak sihat. Ya, sebab uh, itu bukan puncanya. Ya, uh, orang Rohingya datang nak menyelamatkan diri mereka, mereka dibunuh, semelih di negara mereka. Uh, mereka cuba mencari sesuap nasi, ya. Ada masalah, saya saya setuju, tetapi ia harus diselesaikan dengan Berdasarkan kemanusiaan, berdasarkan prinsip ya. Dan um, uh, yang perlu bagi saya ya, Bukan kita nak cari salah ni Tetapi melihat bagaimana kita nak memperbetulkan sistem Dan memastikan, macam saya katakan uh, Tak kira siapa, tapi yang paling penting Rakyat itu yang paling memerlukan akan dapat dibela Rakyat Malaysia akan dapat dibela Dan kita tidak berlaku zalim kepada orang lain Itu yang diajar oleh agama kita Uh, itu sebahagian besar daripada budaya, warisan budaya kita sebagai orang Melayu. Uh, jadi kita kena jaga-jaga, hati-hati dengan orang politik yang tidak mahu cari penyelesaian, tetapi mereka hanya nak cari salah uh, kepada kaum lain atau kelompok lain. Sebab benda itu cukup mudah berlaku uh, semata-mata untuk mereka meraih undi. Sedangkan isu yang melibatkan uh, sistem yang, yang membayar gaji yang rendah. Majikan dapat keuntungan yang besar itu tidak selesai. Ada yang jerit hidup Melayu. Ya, hunus keris, berdegang-degang dia cakap. Tetapi, ya, mereka dapat duit banyak daripada projek, mereka dapat lesen malah, malah bawa pekerja asing dengan cukup lumayan dahulu. Anak-anak pun tak boleh cakap Melayu sebab mereka duk hantar anak-anak mereka pergi sekolah antarabangsa aa, tetapi bila depan, jumpa penduduk, jumpa orang kampung, mereka lah jadi hero Melayu yang paling hebat. Jadi wira Malaya yang terakhir yang ada pada hari ini. Jadi kita kena jaga-jaga dengan tokoh-tokoh sebegitu. Ada juga ya, yang saya nak bagi satu amaran. Ada juga masyarakat Melayu dan bukan Melayu tertentu yang menyalahkan. Dia kata ah, memanglah dia kata tak ada harapan untuk orang Melayu sebab orang Melayu hanya memilih parti-parti uh, seperti yang bersandarkan agama atau kaum uh, dan uh, mereka tidak tidak layak dibantu pun sebab mereka dah berfikiran macam tu mereka dah pilih mereka menganggap ini tak takdir kehidupan mereka uh, ataupun mereka sebagaimana saya kata mereka ini malas sebagainya itu juga satu tanggapan yang salah ya sebab saya pergi ke bawah ya kita tak saya tahu kalau orang bekerja kuat macam ini ya tidak saya tidak berani sebab mereka ini jauh lebih rajin daripada kebanyakan daripada kita yang boleh duduk dalam kawasan ataupun bilik berhawa dingin dengan kerusi yang selesa dapat gaji yang lumayan mereka kerja dengan jauh lebih lebih dahsyat duit dia sedikit ya dan saya lihat mereka juga tidak ada sentimen nak benci Cina dan sebagainya Uh, tetapi uh, majoriti tidak ada masalah yang ada masalah ini bila dibakar oleh orang-orang politik tertentu atas apa jua alasan itu yang uh, jadi isu dia. Jadi sebab itu kita perlu memahami masyarakat miskin kota. Kita perlu mencari penyelesaian uh, kepada masalah ini dengan memahami mereka. Dengan berkomunikasi dengan mereka Bukan memperkecilkan mereka ya, Tetapi dengan memahami Isu ini uh, sedalam dalamnya Dan saya yakin ya, uh, Kita dapat cari penyelesaian Ini adalah isu terbesar Ini bukan hanya, macam saya katakan tadi Majoriti rakyat Negara kita semakin lama, semakin ramai Tinggal di bandar, sudah hari ini pun dah Majoriti tinggal di bandar, termasuk orang Melayu Jadi kita kena faham Masalah miskin kota Sebelum kita nak um uh, apa ni sebelum kita nak mencari uh, penyelesaian yang yang uh, menyeluruh untuk negara kita sebab saya percaya ya kalau kita tidak memahami uh, masyarakat Melayu miskin kota yang majoriti ini maka kita tidak akan dapat mencari satu cara untuk rakyat Malaysia bergerak ke depan sebab negara kita uh, majoritinya tinggal di bandar majoritinya orang Melayu ya tetapi kita juga harus ingat macam saya katakan tadi bukan hanya orang uh, Melayu yang miskin ya bukan Melayu pun ramai juga yang miskin ya ramai juga Melayu yang sudah selesa sebagainya jadi ia harus dilihat secara menyeluruh tetapi saya tekankan tentang Melayu miskin kota sebab ini satu demografik yang yang tidak dipandang uh, serius uh, oleh ramai uh, sebelum ini jadi mungkin uh, dah 36 minit ada beberapa soalan yang nak ditanya ini bukan soal siapa nak jadi perdana menteri bukan soal ah uh, bila pilihan raya bukan soal Liverpool bila nak menang sebab kita dah menang uh, tapi kalau uh, soal berkaitan dengan Melayu miskin kota mungkin um saya akan jawab ya yeah, itu satu isu yang yang memang ah uh, besar sebab itu saya pernah bangkitkan uh, tentang keperluan uh, Saudara Kairul ya eh, tentang keperluan uh, PPR ini perlu dilihat secara lebih menyeluruh um, sebab uh, Selagi mana ia tidak di, uh, tidak ada pengembangan pada segi dasar perumahan uh, maka kita akan lihat perumahan-perumahan uh, lumayan yang sebenarnya tidak di, uh, yang tidak memberi kesan kepada um, rakyat yang ramai. Uh, saya tahu eh, kalau dalam PPR yang sedia ada orang yang beratur nak dapatkan uh, PPR ni sekitar 20,000 keluarga mereka beratur. Jadi memang ramai yang datang ke pejabat saya dia kata saya perlukan rumah PPR. Kalau dia tak ada kes seperti OKU, dia tak ada satu kes yang sangat um, dramatik maka memang sukar untuk mereka dapat. Jadi sebelum ini memang banyak dasar perumahan terlalu tertumpu kepada perumahan uh, menengah atas ataupun perumahan yang lumayan. Uh, benda ini perlu lihat secara menyeluruh. Uh, ada beberapa kategori. Ya. Kerajaan dulu pun cuba lihat tentang perkara tersebut. Mana dia bukan hanya nak buat kalau dulu uh, rumah kos rendah itu makna yang RM42,000 dan sebagainya. Tetapi perlu juga ya, ada kategori misalnya RM100,000 dan RM200,000 dan sebagainya. Perlu juga, ya, kita juga kena terima bukan semua yang Perlu memiliki rumah ya, Sebab itu rumah PPR yang sewa uh, uh, Sewa itu perlu, perlu diperbanyakkan uh, Tetapi kita juga perlu lihat, kita perlu kaji semula, perlu buat banci uh, Masa ini mungkinlah sekarang dengan situasi Covid situasi dia dah sedikit berbeza Tetapi kalau mungkin dalam beberapa tahun selepas ini adakah Uh, kadar 124 itu terpakai untuk semua ataupun hanya untuk dikhususkan kena buat banci semula bawah 3000 dan sebagainya itu perkara yang perlu dilihat ya, sebab ia melibatkan komitmen kewangan oleh pihak berkuasa um, setuju ya memang soal kos rumah ini satu perkara yang perlu macam saya katakan tadi sama ada rumah itu dijual pada harga yang lebih baik ataupun rumah itu disewa pada harga yang berpatutan Seperti sistem PPR yang ada hari ini um, Sebelum ini Kadang-kadang sistem kita terlalu Tertumpu kepada pemilikan rumah uh, Dan tidak Dibuat secukupnya Untuk uh, penyewaan uh, Hari ini ya, Kalau rumah PPR yang Disewa oleh kerajaan RM124 kadang-kadang Secara tidak sah Disewakan semula um, menjadi sehingga 600 700 ringgit. Ya itu bermakna market rate dia jauh lebih tinggi. Uh, jadi itu perlu di mana bekalan uh, untuk rumah PPR ini perlu dipercukupkan. Uh, supaya rakyat dapat menyewanya pada harga yang mampu milik. Uh, kalau tak 124 pun macam macam saya ingat dulu Selangor dia dinaikkan daripada 124 kepada 250 bagi mereka yang berpendapatan lebih 3000 tapi taklah sampai RM700. Um, tapi memang setiawangsa kedudukan dia sangat strategik. Uh, jadi ini perlu dilihat secara dekat oleh DPKL. Um, Roshan Guharajan bertanya tentang bagaimana keadaan di PPR boleh diubah suai supaya penghuni dapat menikmati kemudahan yang lebih elok. Um, yang tu saya setuju. Kalau kita uh, lihat uh, apa ni salah satu model perumahan Awam yang yang jadikan contoh seringkali ialah uh, perumahan uh, Human uh, Housing Development Board Ataupun HDB di Singapura dan apa yang berlaku di Singapura biasanya uh, beberapa selepas 10 tahun 15 tahun ia akan dinaik taraf ada misalnya HDB dulu sebab zaman dulu pada waktu itu negara Singapura pun masih lagi uh, dalam keadaan yang yang belum maju. Uh, maka lift tidak berhenti setiap tingkat ya. Kemudian bila dah um, dalam beberapa tahun kebelakangan ini Ada yang lagi naik taraf supaya lift itu berhenti dan sebagainya Jadi itu perlu diberikan perhatian yang khusus Dari segi maintenance um, Yang selalu jadi isu kita tahu ialah soal lift uh, Tetapi itu memang bagi saya kemudahan asas Tetapi ada kemudahan-kemudahan lain Seperti kemudahan komuniti Uh, misalnya dahulu apa yang dibuat di Setiawangsa dan juga di seluruh KL ialah tentang uh, apa nama tentang uh, kemudahan letak kereta dan dewan dan sebagainya itu antara perkara yang boleh dibuat dari masa ke semasa supaya uh, PPR itu mempunyai kemudahan yang lebih baik uh, dan saya setuju um, pihak berkuasa perlu beri perhatian uh, saya pun biasa lalu PPR Lembah Subang banyak Uh, pengundi Seri Setia uh, Tinggal di PPR Lembah Subang uh, Jadi uh, saya tahu Keadaannya dan memang saya setuju uh, Pihak MEPJ Seharusnya memantau uh, uh, Tentang uh, Perkara tersebut Jadi uh, Saudara Mahdi uh, Beri cadangan uh, Ini tentang peluang berniaga tewa Tapak Uh, yang mampu milik di kawasan mampu mampu sewa lah di kawasan setiawangse uh, tapak tapak tumpuan uh, ini saya akan bangkitkan dengan DBKL uh, dia kena ada keseimbangan lah kita faham dalam keadaan pasca Covid ini ramai yang memerlukan uh, peluang mencari pekerjaan uh, tetapi ia dia harus dibuat secara baik dan terancang untuk kemudahan semua um, dan saya setuju ada peluang ada tempat-tempat tertentu yang mungkin boleh dijadikan kawasan tapak peniaga. Uh, tetapi yang paling penting ialah kemudahan, uh, uh, kebersihan, uh, dan um, memastikan trafik juga tu urus dengan baik. Ah um, Okey. Okay, terima kasih saudara Guna sadaran. Ya, yeah, okey. Jadi saya rasa setakat itu saja. Saya akan perbanyakkan sesi ini. Tidak lama lagi kita akan uh, ada sesi parlimen. Uh, yang betul juga akhirnya selepas lama tertangguh jadi kita akan uh, kongsikan beberapa perkara uh, saya akan selalu update di sini dan mungkin uh, kita juga akan buat uh, saya akan sambung sesi nota-nota uh, Malaysia N2MY yang saya akan buat dengan mencari uh, bual beberapa tetamu dan tokoh-tokoh uh, di laman Facebook saya okey uh, saya rasa setakat itu saja terus uh, Participate, terus komen, terus kongsi Konten uh, yang ada uh, Nak kritik semua boleh Tapi tak payah, tak patut uh, Jangan jadi troll lah <laughs> Jadi kritik ya Saya insyaAllah uh, Saya akan cuba respon ya, Kalau bagi pandangan saya akan respon uh, Kita nak cari uh, penyelesaian Jangan uh, kita terlalu taksub berpolitik Sampai kita tidak boleh lihat keluar daripada kerangka parti, kerangka uh, kelompok uh, ataupun kabilah kita. Sekian uh, dan kita jumpa lagi di masa akan datang.